Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah SWT pada petang ini maka dapatlah kita sama-sama meneruskan lagi sisi sesi kuliah kita uh, yang uh, bertajuk berkenaan dengan topik uh, Information Management and Digital Literacy. Untuk sesi pada kali ini, aa, saya akan bersama dengan pelatih-pelatih daripada program Occupational Therapy Semester 2. Okey, sebelum saya teruskan, yang menonton saya cakap selamat datang ke channel YouTube sehari ini. Ha, mohon anda semua memberi respon eh, di ruangan komen, di ruangan uh, di sebelah tepi ini, uh, di sebelah apa ni, komen di ruangan YouTube saya. Untuk uh, berkomunikasi dengan saya Okay So saya boleh nampak komen-komen anda Selamat datang kepada Syalana Syafiq ini Selamat datang kepada Nur Afirah Kamarul Zaman Selamat datang kepada Aswadi Selamat datang juga kepada Nur Masjidah Today is my day Dan juga selamat datang Winero Equin Okay selamat petang eh Selamat datang kita so far kita hanya ada Empat orang yang menonton secara live Di channel YouTube saya Eh. Ha? So kita patutnya ada lebih kurang 16 orang. Eh. Kita akan tunggu, kita akan bagi masa pada semua pelatih-pelatih untuk bersedia dan barulah kita akan mula lecture lebih kurang 5 ataupun 3 minit sebentar lagi. Eh. Ha? Sebelum itu dahulu saya uh, cakapkanlah, maklumkanlah pada kata-kata anda semua ke channel YouTube saya mana channel ini saya buat khas untuk uh, saya menghidangkan, saya meng, ma, membuat video-video yang dalam bentuk tutorial, dalam bentuk pendidikan eh. dan juga saya jemput untuk anda semua untuk menonton video-video yang saya sediakan di channel YouTube saya dan saya harap semoga bermanfaat eh. so kebanyakan video yang saya hasilkan ada berkisar dengan kehidupan ataupun uh, keperluan pelatih-pelatih yang saya mengajar eh, di IRKKM Sungai Buloh ini so pada pelatih-pelatih bolehlah menonton semua video yang saya sediakan dan juga jangan lupa lah untuk uh, subscribe di channel YouTube saya ini sebagai sokongan ataupun sebagai mengikuti saya dengan lebih dekat. Okey, uh, saya sekarang bersiaran di pejabat, eh uh, saya bekerja daripada office hari ini. So, uh, kita rasa semasa saya menyampaikan kuliah, uh, saya akan menggunakan a uh, language. Uh, sometimes I will use Malay, sometimes I will uh switch to English. Uh, dan juga saya akan menyediakan buat persembahan, uh, penyediaan slide kuliah saya juga dalam bahasa Inggeris. Okay. Uh, saya perlu sediakan dulu uh, apa ni uh, slide sebelah saya. Okay. Bagi saya sedikit masa. Kuliah pada hari ini adalah bertajuk uh, Information uh, Management. Okay. Digital Literacy. Okay. Sekejap. Okay, sama-sama itu uh, yang sama, yang baru datang saya ucapkan selamat datang. Yang sudah uh, apa ni? Yang sudah datang, yang datang awal saya ucapkan tahniah. Anda uh, dah datang awal uh, ke kuliah pada hari ini dan anda semua boleh meninggalkan komen eh. Anda semua boleh meninggalkan komen di ruangan komen dan di yang disediakan di tepi YouTube ini dan saya akan membaca komen-komen anda dan jika saya terlepas Okey, uh, selepas saya menyampaikan uh, sesi kuliah ini, kita bolehlah saya akan go back to your question. Okey, saya akan mulakan uh, penyampaian kuliah saya pada hari ini. Oh, tanya, okey, saya akan mulakan penyampaian tanya saya bila-bila masa saja lagi. Okey, saya akan sh uh, share skrin saya jika anda dapat uh, lihat, anda komen lihat. Uh, dapat lihat dengan jelas suara saya. Okey, so anda boleh komen ya. Eh. Boleh nampak apa yang saya sharekan di skrin? Okey, kalau nampak komen nampak eh. Ah, ha? kalau nampak komen nampak. Kalau tak nampak, komen tidak nampak. Eh, Mungkin okay, saya akan berbaiki ya, eh, dari masa ke semasa. Okey, harap komen. Kalau tidak ada komen apa-apa, saya pun risau apa maksud dia. Okay. Uh, saya akan teruskan. Okay. Boleh dengar ke? Hello. Okay. Kelas. Hello. Ya yeah, nampak. Terima kasih. Ya. Yeah. Sedikit uh, delay di sini. Okay. Terima kasih. Terima kasih yang kau menjelaskan nampak. Okay. Mungkin okay. masalah uh, internet di pejabat kurang berkesan. Okay. So, saya akan teruskan uh, our first lecture for today. First of all uh, I would say uh this uh, lecture will be around uh one hour or one hour and a half i expect we can finish it within this one hour and then we only have a 10 slide only eh? so i will uh the slide will be uh, in uh, english because uh, i prefer uh, the the notes uh in english because uh, the references itself is we can get easily in English language, but if you if you think that you find difficulty, you cannot uh, understand about the notes. It's okay. And you just uh, notice me. Or you just uh, write down the comment there, so I can uh, help you explain again uh, the, maybe the which part that you think that I need to stress it. Okay. Uh, our topic for today is about information management and digital literacy. Okey, ini merupakan tajuk yang ketiga di bawah topik CCPS 2002 Professional Skill Development 2. Uh, untuk maklumat anda semua, selepas ini anda harulah uh, sign in to E, e yeah, e uh, learning e-learning uh, blended learning uh, platform. So you need to go there and then sign in your, your username and password and then sign in your attendance first eh? and then attendance make sure that you fill in the attendance before uh this four o'clock uh, before four o'clock or maybe uh, main, uh at the end of this lecture so okay so after you finish that i already put uh, i already uh give the slide uh put the slide there then you can easily download it and then have uh yeah you can read by your own then maybe uh hari ini kita just go through maybe test or i mean kita pergi dengan secara pantas eh tak nak pergi secara detail. Okey, apa itu information management and digital literacy? Okey, uh, ada tiga perkara yang kita harap kita boleh cover dalam masa kuliah ini. Okey, yang pertama kita akan bercakap mengenai information retrieval technique. Uh, seperti yang kita tahu di dalam dunia teknologi, maklumat yang uh, yang terdapat di uh, apa ni? Uh, dikumpulkan di dunia uh, digital ini dalam World Wide Web. Eh, kita tahu konsep, konsep World Wide Web ini adalah dunia mengumpulkan pelbagai jenis maklumat. Eh, so kita harus pandai, eh. kita harus mempunyai satu teknik iaitu kita namakan sebagai retriever, information retriever teknik. Okay, kita nak trace balik teknik, teknik apa ni informasi-informasi supaya apa yang kita dapat di dalam dunia informasi dalam web, web web ini yang sangat luas ini supaya kita akan mendapat uh, informasi yang relevant okey so untuk tajuk yang kedua ini dia kata apa information retrieval principle to locate relevant information so we just stress on the relevant information because kita tahu di dalam world -world web web ni bermacam-macam maklumat yang ada Ha so kita kena ada satu teknik yang tertentu untuk dapatkan relevant information dan juga kita ada satu prinsip-prinsip yang harus kita patuhi untuk uh, mendapatkan maklumat-maklumat dalam dunia internet. Okey, yang ketiga kita akan tengok juga searching information from the web relevant to assigned topic. Okey, ini adalah kepada latihan. Ha seperti yang anda semua jelas, anda semua dah maklum bahawa uh, di dalam tajuk information uh, retriever or digital literacy ini ada satu assignment ataupun assessment yang anda perlu hasilkan nah, anda perlu dapatkan satu topik berkaitan dengan kesihatan dan anda perlu mendapatkan rujukan. Eh, nah, betul? Nah, saya harap awak semua boleh uh, sudah tahu dan memilih, sudah memilih apakah topik kesihatan yang anda uh, yang keputuskan dan anda perlu boleh mula uh, mendapatkan information-information re yang relevan dengan Uh, tajuk uh, kesihatan yang anda pilih. Okay. So, hanya tiga topik ini yang di cover dan uh, saya harap anda boleh bagi perhatian sepanjang kuliah ini berlangsung secara digital. Uh, so, uh, kita saya harap anda semua dapat membuat uh, catatan. Eh. Anda buat catatan rikas sebagai nota sendiri. Okay. Saya akan highlightkan benda-benda yang anda perlu tahu dan mungkin benda-benda yang uh, good to know. Dari sana saya ada juga masukkan jugalah Uh, apa ni informasi-informasi tambahan untuk uh, membantu anda memahami tajuk ini uh, dengan lebih dalam. Okay, what is information retrieval technique actually? Information retrieval technique uh, usually we using the IR uh, short form may be defined as a software program that deal with the organization, storage, retrieval and evaluation of information from document repository particularly textual information. So dia kata apa? Hmm. Maybe define a software program that deal with the organization. Bagaimana kita nak mendapatkan ha, dalam dunia teknologi ini bagaimana kita nak dapatkan ha, secara ha, organisasi. Lebih uh, apa ni bersistematik untuk mendapatkan maklumat-maklumat uh, berkenaan. Ha, dia kata sebenarnya maklumat-maklumat particularly in textual information. Eh The system assists user in finding the information they require But it is does not explicitly return the answer of the question Okay So The system ni sebenarnya dia hanya membantu kita eh, Mendapatkan maklumat-maklumat Yang Yang difikirkan relevant Tetapi dia sebenarnya uh, Dia bukannya mampu menjawab soalan eh. Maksud dia kita Maklumat-maklumat uh, yang kita dapat tu nanti Perlu diolah Perlu ditapis Perlu disaring untuk menghasilkan Perlu dipadankan untuk menghasilkan Menjawab soalan-soalan soalan kita Sometimes dia tak adalah menjawab secara Directly but We need to do the process So this is the thing That you should know In the world wide web The information Dalam dunia ini anda perlu Menjalani satu tapisan proses lain Untuk penyesuaian Maklumat-maklumat yang kita perlukan Tambahan, it inform the existence and location of document that might consist of the required information. Ha? Dia boleh membantu kita mendapatkan dokumen-dokumen dengan uh, apa ni, maklumat-maklumat yang berkaitan uh, dengan menggunakan uh, World Wide Web ni, dia boleh bantu kita mendapatkan dengan dokumen-dokumen dengan uh, berserta uh, di mana kita boleh dapatkan, dia boleh membantu kita. Ha? The document that satisfy user requirement are called relevant document. A perfect information retrieval system will retrieve only retriever relevant document. Okay so point ni sangat penting yang mana kita tahu uh, proses proses mendapatkan dokumen yang berkaitan ini kita boleh kenali sebagai uh, information retriever yang apa tu uh, kita uh, yang hanya berkaitan sahaja eh, yang hanya berkaitan dengan keperluan kita namanya relevant document Okay, so saya harap anda semua sudah pandai lah boleh uh, sedikit uh, idea, maybe semua kita dah uh, kita dah biasa, mungkin kita dah generasi ke agak baru ini kita dah terbiasa dengan dunia information technology so kita kita dah tahu, kita perlu ada sedikit tapisan, olahan sebelum kita menerima maklumat-maklumat yang terdapat di internet eh, kesahihan dan semua itulah Okey. So dia mencadangkan beberapa teknik-teknik uh, ini, ha, yang pertama dia kata apa, The identify information need. First of all kita kena tahu dulu apakah keperluan kita. Contoh bila kita nak mulakan apa ni, bila kita nak buat assessment tadi kita memperlukan topik, kita memper, uh, apa ni kita akan cuba menfokuskan carian kita. So apa dia kata itu maksud dia kita kena tahu maklumat yang apa yang kita diperlukan. Eh? Apa yang maklumat yang kita perlukan contohnya kita memerlukan data ke kita nak gambar ke semua-semua eh. tu kita kena jelas sebelum kita memulakan information retrieval. Sebab eh, ni ada objektif. Yang kedua, search for information. Mana kita nak dapatkan? Ha, eh? so biasanya kita menggunakan engine, engine pencarian. Ha, eh? biasanya kita gunakan database, database. Biasa kita mencari di journal-journal, ha, eh? mencari di di laman web laman web rasmi, ha, eh? dan semua itu maknanya kita kena uh, tahu, ha, eh? di mana kita nak dapatkan informasi yang berkaitan dengan keperluan kita. Yang ketiga, critically evaluate information. Okey, selepas kita dapat maklumat tersebut kita perlu ada ha kita perlulah critically evaluate okey saya yakin anda semua uh, mungkin terlepaslah uh, ataupun jarang mempraktiskan evaluate fasa ini ha uh, mungkin bila dah dapat terlampau excited terus menerima eh uh, terus menerima dan terus menterjemahkan dalam assignment contohnya terus tulis kat assignment sebenarnya uh, kita itu tidak tepat eh uh. so you should have to create Evaluate first the information that you obtain from the internet itself eh? so you got some skill for critically uh, maybe for example you can check whether the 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 information it, how reliable is the information hmm. so nanti kita ada borang soal mereka boleh, kan, boleh uh, benda ni boleh digunakan ke ha uh, macam tu so adakah dia bersesuaian contoh kita nak gunakan borang ini di Malaysia adakah dia bersesuaian so we have we should have this uh, skill eh? so we call this as critically evaluate information berita ini palsu kadang-kadang orang boleh tulis apa-apa bebas di dunia internet tanpa sepadan. kadang-kadang kita pas kita tak tak pasti sahih atau tak sahih kadang-kadang contohnya hadis palsu contoh macam tu berita palsu nak memporak-perandakan fitnah-fitnah so ini semua yang kita perlukan kemahiran kita kena ada critically evaluate the all this information Lastly, bila kita dapat maklumat-maklumat berkenaan, maklumat barulah creatively use the information. Kita kena gunakan maklumat dengan kreatif. ha? sometimes kita boleh ambil saja, kita perlu terus terjemahkan dalam penulisan kita. Ada pun yang lebih smart lagi student, dia ambil dia olah dalam bentuk jadual. Dia ambil maklumat dalam bentuk teks, dia dia sesuaikan dalam bentuk gambar rajah, infografik. So this thing we uh, we call it the uh, information retrieval technique. Okay? So this is the suggestion from the uh, apa ni? Uh, reference dia kata kena lalui empat fasa ini untuk retriever retrieve tadi. Okey, so far ada masalah ke? So far jelas ke penerangan? Saya rasa sangat mudah dan anda semua sangat uh, sudah biasa uh, mempraktiskan ini. Yakin. Okey. Anda boleh komen eh Pada masa-masa tu saya akan baca komen-komen anda. Okey, yang seterusnya di dalam kurikulum ini juga dia perlu kita menerangkan tentang beberapa perkara. How information retrieval principle to locate relevant information. Ha, dia nak kita bercerita tentang bagaimana maklumat-maklumat ini disimpan. Nah, ha, so kita menggunakan uh, ya yeah, terima kasih Syaliana. Syazana mengata, jelas eh Shaliana kata jelas. So, Tahniah pada Syazana. Yes. Aisyah pun kata jelas. Ya terima kasih. Eh, semoga konsisten. Yang lain-lain pun saya anggap sama juga dengan Aisyah dan Ya, ya Winero dan sebagainya. Okey, Kita sambung balik. Eh. Slide ke enam. Eh, slide ke enam menerangkan tentang information retrieval principle to rocket relevant information. Bagaimana maklumat-maklumat ini disimpan? Eh, seperti yang kita tahu dia um, benda-benda yang semua ini disimpan di dalam satu server ataupun dalam bentuk digital eh? dalam bentuk uh, digital kita tak nampak bukan sebetul kertas yang sekeping tak ada. Eh, dia disimpan dalam uh, digital dalam satu supercomputer sebagai server ok <tuh> dan maklumat-maklumat uh, ini disimpan dalam pelbagai bentuk contohnya temporary memory memory involved with in record, structure of memory, kita nak tengoklah bagaimana, apa itu temporary, memory memory uh, sementara dan juga apakah uh, memory nama lain, apakah bagaimana rekod-rekod yang kita simpan ni secara permanent. Ha? Bukan setakat memory, yeah. memory kita boleh simpan secara sementara dan juga permanent. Bagaimana dia disimpan saya akan terangkan. Dan mungkin sedikit technical dan saya tak nak Pergi sedalam sangat, dalam teknikal sangat. So, saya just, uh, this thing is just uh, good to know. Maybe, yeah, you just, uh, to your extra knowledge, at least, you know, this thing is got, got the process. So, how they keep this all this information? Actually, they got, they run through this thing. Eh? So, uh, how to search by indices and search by association. This is another thing, another technique, how to retrieve the information in the world wide web. Okay, so uh, sorry. Oh, sorry. Oh, oh, I need to change the slide actually. Okay, bagi saya sedikit masa. Okay, tapi sambil, -sambil tu saya sambil saya menukarkan slide mungkin tersilap ini. Saya buka uh, Q&A. Ada siapa-siapa nak tanya soalan ke? Boleh tanya soalan. Ada apa-apa yang tidak jelas ke? Boleh, teruskan. How to improve memory. Oh, lain macam eh. Soalan Hakim, how to improve memory. Oh, itu memory kita ke memory komputer tu Hakim. <laughs> okay, so kejap lagi, kejap lagi. Ini uh, saya akan terangkan eh. Saya akan terangkan. Saya akan cuba bantu Hakim bagaimana improve ke memory eh. Kalau memory kita, Ha, macam mana nak improvekan memori hakim? Kita kesetiasa berada dalam kesihatan yang baik contohnya ha? So kita perhatikan gaya hidup sehat Itulah salah satu contoh lah bagaimana nak pastikan kita mempunyai memori yang baik Okay sekejap eh. saya dapatkan note yang terbaru Okay sambil-sambil tu saya membaca komen-komen anda Adakah dia berada di tempat lain? Saya tak yakin di sini. Okey sekejap ah. Eh. Saya kena dapatkan balik di e-best eh bagi saya sikit masa. Okey, maafkan saya. CPS eh. Sebenarnya nota ni saya telah letak kan, dekat e-best saya yang saya tak uh, saya haraplah anda sebenarnya bolehlah pergi ke eBest dan dapatkan nota-nota uh, yang telah saya letakkan di uh, apa ni di uh, IBES tersebut. Uh. mungkin ada yang sudah baca ataupun mungkin belum baca. Okay. Okay, good. Saya kena download ini dulu. Okay, yes. Lastly, I managed to get the latest one. Okay. Okay, jom kita sambung balik eh. Okay. Uh, tadi saya sudah tak yang tadi. Okay, kita pergi yang kedua. Okay, teknik yang kedua tadi. Dia kata apa? Uh, topik yang kedua kita berkenaan dengan uh, Uh, information Retriever Principle To locate a relevant information Okay Kita pergi yang pertama What is Temporary Memory? Okay Temporary Memory Dalam komputer Kita kenali sebagai RAM eh? RAM stand for Random Access Memory Okay Dalam komputer Mempunyai dua elemen yang paling penting Iaitu RAM dan ROM Okay Apa itu RAM? RAM adalah Random Access Memory Dan apa pula ROM? ROM pula adalah Read Only Memory Eh, mereka ini sebenarnya adalah benda komponen yang penting di dalam sebuah komputer. Okay, RAM is what time memory that temporarily stores the file you are working on. Meanwhile, ROM is a non-volatile memory that permanently stores instruction for your computer. Okay, di sini uh, anda perlu faham bahawa uh, RAM ini adalah menyimpan memory-memory uh, yang secara sementara. Eh, Bermakna dia tidak secara kekal. Apa pula Berbanding dengan ROM, ROM ini adalah read-only memory. Dia simpan secara permanen. Okay, ada penjelasan lagi. RAM is volatile memory, which means that the information temporarily stored in the module is erased when you restart or shut down your computer. Okay, for example, bila kita buka komputer kita, let's say that we open the Google Chrome. At the same time, we open the Microsoft PowerPoint at the same time we open the YouTube nah eh? so you uh, have a, a, a what a live session with me and then this is uh, the all the memory we will keep uh, in temporarily in the RAM nah eh? so sometimes um, that's why uh, we sometimes our PC becomes heat. Uh, nah eh? so sometimes yeah because that the, ya yeah, bila kita buat kerja heavy dia akan jadi panas dan yeah, ini disimpan di dalam ram. Okey, dan bila kita close kita uh, shut down our computer, ya yeah, automatically apa yang kita buat itu, kita kalau kita tidak save dia akan hilang automatically, ya. Huh? Uh, ya, yeah, secara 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 konsep dia akan hilang. Huh? Dan bila dia akan kekal di dalam komputer apabila dia kata apa? Kita safe sahaja barulah dia disimpan dalam room room ini boleh berfungsi ya seperti point yang ini dia kata apa because the information is stored electrically on transistor when there is no electric current the data disappear okay so jelas lah boleh saya terangkan tadi dia kata bahawa jika RAM ini jika maklumat-maklumat ini ya kita simpan tanpa safe as eh, konsep safe as itu so dia akan dah bersifat sementara okay okay Each time you request a file or information, it's retrieved either from computer storage disk or the internet, okay? Bila kita nak dapatkan maklumat, biasanya kita dapatkan sebenarnya dalam hard disk kita, ha? Dan kita punya komputer. The data is stored in RAM. So, each time you switch from one program or page to another, the information is instantly available. Ha? Contohnya, kita buka tab banyak-banyak, ha? tab banyak-banyak tab pertama Microsoft Word kita tulis baru tab kedua kita buka YouTube kita play lepas tu kita hold sekejap kita pause the button. ataupun tab ketiga kita buka apa ni Microsoft Word ke apa so kita tulis dia tu, tapi bila kita buka tab yang asal pertama dia still simpan itu maksud dia data-data ini disimpan di dalam RAM So each time you switch from one program to another page, it is instantly available. Dia sentiasa ada mana disimpan? dia simpan, dia pasti disimpan di RAM, bukan di hard disk ataupun ROM. Okay, so anda kena faham konsep temporary memory. When your computer is shut down, the memory is clear until the process begin again. Okay, while well, the time memory can be changed, upgrade or expanded easily by user. So dia kata, uh, untuk RAM ini boleh di upgrade eh boleh ditambah baik tentunya bila anda rasa panas komputer pandah so jadi bila panas jadi slow so anda rasa uh, dia punya performance is not so good so you can upgrade your RAM actually eh? RAM is very important if you want to do the multitasking eh? so for example you want to have a uh, streaming like this so, you should have the good uh, I mean uh, appropriate RAM for computer to support eh the things so inilah kita perlu pertimbangkanlah uh, benda-benda ni yang uh, bagi mem memantapkan performance komputer kita okey next kita pergi yang kedua how about the rom rom pula rom is a non volatile memory which means the information is permanently stored on the chip and it's not no more on transistor anymore eh so the information is keep on the chip eh. So for example we got what uh, SSD HDD eh, solid state yeah. so I suggest uh, yeah the SSD uh, nowadays is the latest technology lah saya eh, tahu SSD bila laptop SSD punya hard disk so dia akan jadi lebih uh, ah yeah, ya berjalan dengan lebih lebih hebat lah eh, lebih bagus eh. so gitulah benda-benda yang saya tak nak pergi stampau teknikal sangat just just we know that RAM and ROM how how the RAMs work, how the ROM work, I mean, uh, in the computer. Just uh, simply, yeah, just superficially. Uh, the memory does not depend on the electric current. Uh, okay, ROM does not depend on current. Instead, data is written in individual using binary code. Yeah, uh, ini poin yang anda kena tahu. Huh? So, bila anda tutup komputer, shut down komputer, semua maklumat-maklumat masih lagi disimpan di dalam hard disk anda. So, ini mesti anda tahu. Uh, jangan Uh, ya yeah, saya, saya rasa semua orang tahu dah benda ni uh, dah saya yakin lah jika anda tidak tahu mungkin anda buat-buat tidak tahu eh. Dan benda ni dah kita dah hidup dalam dunia teknologi uh, 2021 uh, bila kita tutup komputer, shutdown komputer dah maklumat semua tu masih lagi simpan jika kita save, eh, save as contohnya eh. so kita, kita tak save as so sometimes Uh, maklumat lama tu boleh hilang eh, contoh bila kita format apabila ia satu problem uh, tiba-tiba black out so tak, kita tak sempat save so dia maklumat tu tak disimpan maknanya dia akan hilang now volatile memory is used for parts of the computer that do not change such as initial boot up partition partition of the software or firmware instruction that make your printer run okay sometimes dengan apa uh, contohnya bila kita nak uh, yeah printer juga menyimpan ha, mempunyai uh, apa ni uh, memory memory contohnya printer yang baik kadar dia nak transfer bila kita buat dekat Microsoft Word nak print kadang-kadang makan masa kenapa makan masa itu sebenarnya itu memory lah main peranan juga ha, so inilah yang kata uh, untuk uh, memory yang kekal ini dia tidak boleh di upgrade Contohnya nak upgrade memory printer tak boleh kita kena tukar printer yang baru itu maksud dia ha? so turning off the computer does not have any effect on ROM now what memory cannot be changed by user eh. so kita tak boleh upgrade eh, from backup printer sebenarnya tu ha. Eh? so kita kena ataupun software software kita nak ya sebab dia dah dia dah uh, set set up uh, as uh, as default eh? ya dia datang macam tu Okay next uh, maafkan saya eh, slide sebenarnya kita ada 23 slide eh bukan 15 slide uh, seperti yang ni tadi saya tersilap slide lain sebab saya dah buat penambahbaikan. Okay, next how the structural memory. Okay, ini adalah lebih kepada uh, teknikal bagaimana struktur-struktur memori tersebut. Saya tak nak pergi cara mendalam. Uh, just uh, just go through. Maybe we just highlight that any important point. Maybe this is for good to know knowledge extra knowledge to us. Uh, for those who are interested to understand uh, to to know more about the structure of the memory, the technical part. Uh, yeah. I, I I already uh, upload you the The article, uh, the the what eh? the article yeah related to this uh, topic, such eh? a memory and this thing. You guys go to ebs, then you have a look there, and then download all the documents or journal articles that I provide to you. Okay, a memory unit collection question solution is device together. The memory unit stores the binary information in the form of bits. Okay, and then they talk about the binary and bits. So. Generally, some something of one zero zero one zero one because computer only can read one and zero only, eh? on off only. So the thing, yeah, you just uh, have a look, eh? just uh, find out the, uh, yeah, do your extra reading soon. Then, okay. Generally, memory storage is classified into two categories: volatile memories and non-volatile memories. Okay. Yeah, yeah. Saya so dapat feedback daripada apa nih? Uh Noor Masita today is my day. Thank you. Very good Nur Masita. Ready download the article. Thank you. Yeah, welcome. You are welcome. I hope that all of you also uh, got time to download and read through all the article that I provide you on the e-best. Okay, continue. Uh while time worries the loss of the data. Now while time ready is it, permanent store. Ha? Huh? Permanent store and do not lose the data when the power is switched off. Okay, easy. Okay, this is the figure or the uh, pyramid of the structure of the memory in the computer. Huh? So you can say register memory. This is the top one, And the second, which goes to catchy memory. What is catchy memory? Wow, what is catchy memory? This is another thing that you should know. Yeah, yeah. for example, contoh mudah. Mungkin um, kalau kita melakukan, uh, kalau kita browse the browsing the internet, mining the information, Uh, sometimes or, or even we do the uh, what online banking that uh, they always recommend uh, recommend us to uh, clear the catchy, clear the catchy after the uh, transaction why then ask us to clear the catchy actually uh, the catchy itself will carry with memory the information that what we had uh, i mean uh, all the process uh, so they ask us then. they recommend us to clear the cache actually for the safety purpose Huh? for example uh, sometimes we just skip the password or username uh, we just we let the browser to remember our password but we didn't think that yeah this is, is quite a uh, uh, dangerous to us because is the possible is the possible uh, for the hackers or those can uh, can understand more it can uh, hack our account so that's why the the all the memories there we keep in the catchy so catchy is one part of uh, one part that will store the memory okay I, I hope that you can get my point uh, so technical maybe so <laughs> I just give you uh, a simple example maybe uh, I try my best actually eh? so how about the the third uh, level in the mem in the pyramid there eh? is a, a primary memory a main memory eh, ram there okay magnetic disk and magnetic tapes is not uh, we call it auxiliary memory eh? auxiliary memory means uh, something like, eh? tambahan eh? so this is the thing eh? you no need to remember at least you know this is uh, we got the hierarchy there eh? we got the increasing order of a certain time ratio there eh? so this is the structure of memory Uh, in the computer, yes, I get you. Thank you, Akin. I came very good in computer. I know. Okay. Next, the total memory capacity of a computer can be visualized by hierarchy of components. See, okay. The memory hierarchy system consists of all storage devices contained in a computer system, from the slow auxiliary memory to fast main memory and the smaller sketchy memory. Okay. Turn back to the previous slide. So you can see. This is the, uh, the the figure of the me structural memory that auxiliary auxiliary memory access time is generally thousand times that of the main memory. Hence, it is at the bottom of the hierarchy. Okay. So, inilah uh, sebut sedikit bagaimana to memory dalam komputer berfungsi. The main memory occupies the central position because it is equipped to communicate directly with the CPU and with auxiliary memory devices through input or output processor. Okay, you should know what is CPU and what is it processor actually. Processor is the brain of the computer and CPU is some sort like uh, our head. Huh? So this thing yeah it's work. It, it's work. It is, uh, when the program not residing in the main memory is needed. is needed by the CPU, they are brought in from auxiliary memory. Program not currently needed in main memory are transferred to auxiliary memory to provide space in main memory for other program that are currently used. So, means that dia saling memerlukan, saling uh, berkaitan antara satu sama lain in main and auxiliary. So dia bekerja dan bersama-sama. Okay. So sangat technical. Uh, for the further reading, you just go to the article and then Enjoy reading. Okay, the catchy memory is used to store program data which is currently being executed in the cpu Approximate access time ratio between memory is main memory is about one to seven to one to seven or one to ten, and just a uh, simple, just a small part huh, to access the memory. Catchy uh, the memory which been being executed in the CPU. Yeah, it's too much there. Okay, next we go to how we Uh, retrieve or mining the information in the World Wide Web. Okay, first they suggest us to search by indices. What it means the search by indices? Kita mempunyai satu topik. Contohnya, saya memberi contoh fenomena. Kita ada satu topik, kita berminat untuk mendalami satu topik. So, bagaimana kita nak memulakan pencarian kita? Dia mencadangkan boleh menggunakan search by indices. Index. Bila masa kita menggunakan index, Contohnya, contoh bila kita menggunakan index searching ini contohnya di dalam uh, uh, dictionary. Apa itu dictionary? Kamus. Very good. Eh? Some of you answered it. Kamus. Okay, dictionary means that uh, bagaimana dictionary? Jika kita ada masa, ya yeah, sudah lama saya yakin lama dah kita tak buka dictionary. Uh, because digital here, we just go for Google and then Google can help us to find the definition or synonym, or everything. So, but If we got time, we go back to our uh, 10 years back. So dictionary itself arrange the arrangement in the dictionary is by uh, follow uh, how to say that eh? in, in the in the in that in that indices format Aha. dalam kons, apa ni? susunan ABC dan sebagainya. So ini dia maksud dia dia menyusun mengikut the whole information about terms okay dia boleh apa tu setiap-setiap uh, tu setiap setiap maklumat ada dictionary di, di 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 dipersembahkan dalam bentuk term-term contohnya perkataan-perkataan ya -perkataan, eh. itu dah maksud dia search and index by using dictionary second bukan uh, contoh lain yang menggunakan index ini itu namanya inverted index okey jadi kalau kita pada uh, uh, experience where we read through the books uh, at the end page of the book, they can got the index. So the index here means that, uh, yeah, they say that whole information about word occurrence in document. So dia ada satu section sebagai index, dia menerangkan uh, contohnya perkataan mana yang ada dan dalam dalam buku berkenaan Dia disertakan page berapa. Eh? Huh? So isi nama dia inverted index. Jelas eh? Saya rasa uh, bila lepas ni, kalau awak Uh, experience sendiri akan lebih jelas. Okay next, forward index. Forward index maksudnya kandungan lah. Whole compact representation of document. Eh? Kandungan. Di depan tu nama dia. Kita recognize sebagai forward index. Kandungan, muka surat ni apa dulu. Pendahuluan. apa? Eh? Pendahuluan ada dalam research. What is the first topic? We call it introduction. After introduction, literature review. After literature review, we got uh, uh methodology after methodology we got the result we got the uh, discussion and then we got the conclusion and then we got the references we got the uh, appendix eh? so this is the thing we call it uh, forward index usually we put in the front of the document eh? so they present the whole document okay next partitioning eh? distribute inverted index by document or byton eh? kadang-kadang dia buat by uh yeah, by term or by document eh, nama dia partitioning eh, dia buat partition partition bagi-bagi uh, bab bagi, bab bab itu semua catching what is catching uh, query result posting listing posting list uh, yeah, uh, list intersection for example contohnya kita buat blog eh. so kita boleh pergi blog bila so, kita ada blog tu tapi tu kita ada tulis uh, entry entries there so this mean that the posting list as eh. so example here we call it catching eh. so this is one sub one part, uh, one sort of the example for the indices. Eh? So uh, kita susun dia susun secara uh, berstruktur. Okay. Next, uh, as a research by association, association graph employ human and so perceptual and cognitive process in term of organisation of the human relation, human spoken word association. Eh, Jadi kita menggunakan oh, perkaitan. Eh, Jadi kita boleh search juga perkaitan. ke boleh uh, apa ni kita ada uh, perkaitan apa-apa start semestinya satu huruf sebenarnya itu maksud dia kita boleh gabungkan ini maksud dia bukan kita menggabungkan beberapa bertambah uh, bukan satu term saja berbagai-bagai dua atau tiga term untuk kita merujuk kepada kita punya uh, apakah kita punya interest eh apakah kita punya keperluan untuk information retrieval seperti tadi okey saya kita dah hampir ke penamat dah 42 minit bersiaran di channel YouTube saya, saya uh, pada masa yang sama saya melihat tidak ada komen-komen baru. Saya membuat andaian bahawa anda semua uh, happy, anda semua faham tentang penjelasan saya. Okey. Uh, yang ketiga, topik yang terakhir. Uh, sebenarnya ada sedikit latihan namun saya rasa saya dah menjelaskan dalam uh, kita ada masa mungkin satu jam lagi. Anda bolehlah uh, teruskan dengan assessment yang kita ya, telah saya jelaskan tadi iaitu bagaimana ya, searching information from the web relevant to assigned topic ya saya bagi anda saya dah saya rasa awak semua dah ada pilih topik-topik yang anda rasa interested so, boleh mulakan pencarian bagaimana nak carikan cerian banyak cara-cara ha, masih ada di sini ya terima kasih Aisyah Aisyah masih lagi di sana eh saya tahu Aisyah masih lagi di sana Okay, so uh, bolehlah ambil masa ini, satu jam ini gunakan uh, masa ini untuk anda practice uh, Make sure that you uh, practice apa ni, apa yang saya, saya terangkan Teknik-teknik uh, for information retriever uh, Nombor satu, guna pilih informasi, eh, pilih tajuk Yang kedua, tahu mana yang kita nak dapat benda tu uh, yeah. <laughs> Yang ketiga, uh, yang ketiga sebab kita dah tahu mana nak dapat kita kena have uh, apa critically evaluate. maka dapat evaluate tu barulah kita persembahkan di dalam uh, kita punya uh, assessment tadi. Okey, saya rasa, uh, itu saja. Uh, ada ke? Okey, slide seterusnya. Uh, Ini adalah slide reference saya. Okey, saya rasa itu saja untuk persembahan slide. Kita mungkin boleh buka untuk Q&A session bersama saya ada nak tanya tentang assignment ke boleh ambil peluang ini okey tuliskan um, soalan anda di dekat ruangan komen dan saya akan paparkan di skrin bawah ini ha, skrin bawah ini dan anda boleh tengoklah saya akan cuba jawab ha. untuk maklumat anda semua video ini saya akan letak secara permanent di channel YouTube saya so mungkin lepas ni anda nak nak tengok balik ke anda nak tengok yang student lain punya lecture pun ada ha, benda yang sama tapi mungkinlah masa setting berbeza ni setting dekat office anda nampak macam ada green screen kat belakang uh, ha, semua yalah ini sebenarnya office alah baru eh ni normal mungkin anda tak biasa anda kena datang sekali ke office saya okey kita buka dalam masa 5 minit ataupun 10 minit untuk anda bertanya mengenai apa-apalah tentang CCPS 2022 silakan okey saya tengok apa ni oh Anam tidur ya yeah. so kalau Anam tidur Anang harap harap boleh bangunlah eh. Harap Anang boleh bangun dan anda beri perhatian. Nah. Eh? Jangan begitu Kim. Ya, yeah, beginilah uh, suasana eh kemeriahan di dalam kuliah saya. Okey, saya boleh ya. Yeah. Aisyah menunjukkan muka menangis ke senyum. Eh? Kan uh, sedikit ada ketawa ringan eh. Okey. Seterusnya daripada Hakim. Ha ha ha. Oh, Hakim boleh respon kembali. Saya membuat ulasan pula tentang benda ni. Okey. Saya mau saya perlukan soalan sebenarnya. Saya perlukan soalan kepada anda semua. jika anda jelas komen jelas? jika anda perlukan uh, lebih pembacaan? Anda boleh pergi ke e-best semula dapatkan lebih banyak pembacaan. Saya ada berikan dua, tiga atau empat uh, bacaan tambahan. Okey, lima minit eh. Lima minit sekarang. Pukul lima, empat, uh, dua, uh, mungkin dua, lima puluh lima atau pukul tiga. Saya akan tamatkan sesi live ini. Okey, ada soalan ke? Teruskan, ya. Yeah. Tak jelas ke? Huh? Sir, ya. Yeah. Very good. Saya dapat satu soalan. Sir, maklumat ini akan diaplikasikan dalam assessment? Okay. Jawapannya. Terima kasih, Mas Soalan yang baik. Semua maklumat-maklumat ini, ya. Yeah, saya cuba jawab, Eh. Yeah. Semua maklumat-maklumat ini haruslah diaplikasikan. Huh? Bukan sebagai bacaan tambahan. Ini sebenarnya membantu anda. Nah, contohnya, information retriever tadi. Huh? So, information retriever Bagaimana dapatkan uh, information retriever so kena tahu you need to what the topic search location uh, what critically evaluate and the last but not least is creatively uh, present the, the information. Eh, Jala-lala itu just technical tu, just anda perlu tahu lah, eh, perlu tahu. Tak perlu nak tulis dekat uh, anda punya assessment. it's sekadar itu saja. Ya, yeah. terima kasih. Nama cerita today is your day. Ada soalan lain? Harap menjawab soalan ya, eh? Masita. Maybe I need one or two more question from all of you. Or if uh, maybe some of you want to ask the question live, yeah, yeah, in the yeah, I can invite you into the studio. Uh, you just comment. So I want to uh, ask question the live session with me. So you can appear uh, side of my my video here and then we can have the yeah interaction yeah anyone of you want to enter to the studio just comment and then i can pm you uh, yeah akim sir yang proposal tu macam mana okay sir okay okay akim yeah okay akim bertanya tentang proposal okay apa itu proposal sebenarnya soalan Akim ni merujuk pada assessment kita yang ketiga Assessment yang pertama, anda dikendaki mencari satu topik kesihatan dan membuat rumusan, membuat carian, membuat mempraktiskan information retriever yang punya kita ajar pada beradik ini dan anda terjemahkan dalam penulisan laporan. Itu assessment yang pertama. Assessment kedua, anda dikendaki membuat uh, lakonan. Uh, this is a uh, group of three people. A group of three members. So, anda kena berfikir bagaimana kena ada elemen caring. Elemen caring ini akan dikawal dalam topik yang keempat iaitu topik selepas saya itu dia cover oleh Puan Amani Puan Amani akan mencerita tentang element of caring and then you need to practice you need to apply the element of caring in your role play this is the second uh, assessment uh, second assignment the third one will be the project so in the project you need to have two report the first report is proposal report the second one is final report after you finish uh, run through your Your project and then you need to have the another final report. So what is the proposal? Actually, I already give you the poster. You can download also at the assessment part. Uh, the first part of the e-bast there and then they are already put there. What, what the topic? What the what called uh, it? What uh, tajuk-tajuk yang diperlukan dalam proposal? Actually, proposal adalah kita nak propose. How? how and they got some elements you know, what's the objective of the project how you will handle the project who will be participate in your project how about the budget of your project so is the thing we have in the proposal eh? so the project uh, we recommend you to have a group of five people five students. but some said uh, ya yeah, uh, uh, saya dapat a uh, message ada kalangan anda selesa untuk buat uh, tiga so kita tak apalah kita just do uh, don didn't, didn't stress just three to five lah uh, maybe you want to have a uh, three group of people yes you can proceed maybe some of you prefer five of you so yeah you may proceed but maximum five maximum five at least three okay so this is the thing that you should know proposal is the perancangan untuk projek yang akan datang nanti ya yeah, Hakim. Okay. Saya harap uh, nak lebih jelas, kelas, perlu pergi pada e dapatkan penerangan tentang proposal. Terima kasih. Okay, ada lagi soalan? Yeah. Uh, kenapa saya menggunakan teknik uh, di streaming live streaming ini? Kerana uh, biasanya saya menggunakan Zoom, but uh, in the Zoom, free account is very limited time. We only can have a live session uh, 40 minutes. So if I'm using this session, I have, yeah, this the time is unlimited as long as uh, you are with me so you can uh, appreciate something if you do have uh, yeah the weaknesses of this uh, method i cannot uh, i cannot see you eh? just i can assume i just communicate with you uh, apa ni? Uh, within reading the comment yeah sorry Edmund. assessment yeah sorry Edmund. yeah for the role play you only can give you three person only huh? this is because it's easily to us to assess you evaluate you based on we got the evaluation form the rubric there this is how we will uh, we're gonna evaluate you uh, so three only three they, they put three in the curriculum we cannot change the curriculum is uh, maybe next year maybe we can change maybe you think that three is uh maybe we, we should add on some more so we can change later not this semester okay another so bila nak bila kat asrama rindu pula kat asrama oh okay khair anam talk kepada asama. maybe bukan anda saja rindu sebenarnya kami semua rindu kat asrama eh huh? ramai mesej saya pelatih-pelatih Ah -pelatih. huh? uh, tanya bila bila se kita dapat kembali kat sama sebenarnya benda ni lah kalau kita ada kita tidak menghargai bila kita tiada kita akan rasa kita barulah rasa rindu yang kembali dekat asrama bila kita ada di asrama kepala pipe kita sepak lampu kita tak tutup kipas kita gantung baju so beli-beli air campak je ikut jendela jatuh habis ke bawah rumah wadam semua sampah semua benda tu kita buat tapi bila sekarang bila kita tiada hampir setahun Ya, habis tahun eh, kita tak kembali kat sama boleh kita rasa rindu, oh rindunya dah buat ni rindunya dapat jumpa kawan-kawan balik sekolah eh, balik ke kolej, rindunya Bukit tension semua ni eh. sebenarnya uh, untuk maklumat uh, Khairul kita tak boleh lagi masuk eh, ke sana masih lagi dalam proses penyerahan eh. so, Jabatan Kesihatan Negeri Selangor masih lagi sedang menyelaraskan kita tengok bagaimana yang rosak eh, kerana kita apa ni beribu-ribu eh, passion dia guna kita kita punya accommodation ah, bayangkan eh, semua asrama kita penuh dengan orang eh, penghuni penuh ah, kita ada 8 blok 8 5 tingkap satu blok satu blok 30 bilik penuh oh meriah ah, so kita kena buat uh, tengah dalam proses lah ah, so decounting already go dah we just jot down maybe nak baiki ke apa sebelum kita nak bagi student kita masuk dia selamat dan selesa eh, kita expect uh, first march uh, maybe uh, early march or some sort like that lah so just wait for the announcement from our pm oh not pm lah from our bpl maybe okay so tak dapat lah buat bila kat sama nanti lah nanti saya ada masa saya pergi okay next no masita Oh, Nomasita very active lah. Eh? Oh, that's why well, lah. Eh? Today is your day. Eh? what if we don't have collaboration or budget in our proposal? Don't worry, don't worry, Nomasita. Eh? Actually, we want you to be independent. Eh? We want you to uh, be independent creatively find a project that didn't involve any cost. Ah, uh, for example, eh? you can go for virtual. Huh? So some of you, yeah, this is not from me, but some of you, some from of uh, my students, they said that uh, they want to do virtually. Huh? They want to have a virtual session, virtual exercise session for the student, uh, for the diabetes patient. So they, yeah, something like that. It will have to have the what a campaign. So they will create the Instagram. Yeah. So I think it's okay. Some sort like which were run there, which uh, concept. They, they go for which concept. So this is the thing that you need to think in the normal what new normal. Uh, so the answer is if you don't have a collaboration, never mind. Then never mind. You just uh, go by your own. And then if you don't have budget, never mind. No need budget. You go for free. Find creatively find another uh, way to go for free. go for free more better rather than you need to spend money so no i didn't prefer you to spend money first deep okay okay ha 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 aisha aisha okay i can trust it okay i think uh, we almost done okay so kalau ada apa-apa lagi soalan anda boleh terus lah uh, whatsapp saya secara personal uh, sometimes yeah telegram saya rasa saya kurang uh, apa ni kurang fokus, sometimes saya uh, hide notification telegram, I prefer whatsapp lah, you just text me, whatsapp me uh, if you think that you want me to correct your proposal writing yes you may, send me the pdf format. I can, uh, what, I can draft, I can comment there and then I can send back to you and then you can do the modification and then, this is the way, it's a new normal, eh? mm, you didn't no need to come to the office because you are at the uh, hometown I'm in mean, the Sungai Buloh. so We just communicate in the new way, eh? just uh, through media social or WhatsApp like this. So don't worry, I'm happy enough. As soon as my student get something, I'm happy. Okay, so I think that's all for our uh, lecture session, digital, uh, no, information management and digital literacy. So we will uh, meet again in the next session for next topic. It's about lifelong learning. Uh, another. Uh, yeah, interesting topic to discuss sebab lifelong learning, pengajian sepanjang hayat. So, yeah, we will look forward on it. Okay, so terima kasih uh, for all of you to for your time uh, for maybe uh, supaya semua mana-mana yang masih lagi uh, belum melawat video-video saya silalah ambil masa pertontonkan video-video yang saya hidangkan semuanya berkisar tentang uh, apa ni uh, pendidikan bolehlah tinggalkan komen di ruangan komen yang disediakan uh, dan juga untuk lebih mendekati saya untuk lebih dekat dengan saya anda bolehlah subscribe saya punya channel subscribe video channel di YouTube adalah percuma biasa ya, itu saja jumpa lagi sedia si akan datang terima kasih bye bye assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang